Pertembungan separuh akhir Piala Malaysia 2022 antara Selangor FC dan Terengganu FC umpama bertemu buku dengan ruas walaupun skuad Sang Penyu memenangi kedua-dua pertemuan dalam kempen Liga Super musim ini. Demikian pandangan Ketua Jurulatih Kuching City FC Irfan Bakti Abu Salim menjelang aksi pertama dua gergasi tanah air itu di Stadium MBPJ malam nanti. Bagaimanapun, Irfan menyifatkan dua kemenangan naib juara Liga Super itu tidak lagi bermakna kerana Piala Malaysia merupakan pentas saingan berbeza berbanding Liga. Malah jelasnya The Red Giants juga menunjukkan peningkatan positif di bawah kendalian Tan Cheng Ho dengan masih belum tewas dalam 8 perlawanan. Beliau berkata sejak bekas pengendali skuad Harimau Malaya itu membimbing Selangor pada September lepas, prestasi dan corak permainan juara Piala Malaysia 33 kali itu menunjukkan kemajuan dalam setiap perlawanan. Bagaimanapun, Irfan mengakui Selangor akan menempuh laluan sukar kerana Terengganu sebuah pasukan konsisten dengan keputusan positif selain memiliki kelebihan tersendiri.